Al-Quran mempunyai gaya bahasa yang luar biasa, dengan susunan lafaz yang indah, tepat, dan penuh makna. Petunjuknya adalah cuba perhatikan keunikan struktur ayat, seperti dalam surah Al-Baqarah, ayat ke-23 yang mencabar manusia untuk menghasilkan satu surah yang setara dengannya. Contoh, baca surah Ar-Rahman untuk melihat irama dan pengulangan ayat seperti, "Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan yang memukau dari segi sastra." Al-Quran mengandungi fakta saintifik yang hanya terbukti kebenarannya berabad-abad kemudian, seperti penciptaan langit dan bumi dalam surah Al-Anbiya ayat ke-30, atau perkembangan embrio dalam surah Al-Muminun ayat ke-12 hingga ke-14. Petunjuk, bandingkan ayat-ayat ini dengan penemuan sains modern untuk melihat ketepatannya. Al-Quran meramalkan peristiwa masa depan, seperti kemenangan Rom pada surah Ar-Rum ayat ke-2 hingga ke-4. Petunjuknya ialah mencari maklumat sejarah yang selari dengan ayat-ayat ini. Al-Quran kekal relevan sepanjang zaman tanpa kontradiksi dalaman. Petunjuk, baca pelbagai surah dan cuba mencari sebarang percanggahan, Anda akan menemui tiada. Al-Quran mencabar manusia dan jin untuk menandinginya, seperti dalam surah Al-Isra ayat ke-88, surah Hud ayat ke-13, dan surah Yunus ayat ke-38. Petunjuk, cuba fahami mengapa tiada sesiapa, termasuk ahli bahasa Arab yang terkenal pada zaman dahulu, berjaya menjawab cabaran ini. Bacaan Al-Quran memberi ketenangan dan kesan mendalam kepada hati. Petunjuk, dengar atau baca Al-Quran dengan penuh tumpuan seperti surah Al-Fatihah atau surah Yasin dan rasakan kesannya pada jiwa Anda. Rujuk tafsir seperti tafsir Ibn Kathir atau tafsir Al-Jalalain untuk memahami konteks dan keajaiban ayat. Memahami hukum tajwid membantu menghayati keindahan bacaan Al-Quran. Walaupun terjemahan membantu, keindahan asal Al-Quran terletak pada bahasa Arabnya. Buku seperti oleh Mana Khalil Al-Katan atau artikel di laman web boleh memberi penerangan mendalam. Ambil surah Al-Ikhlas, surah 112. Walaupun pendek, ia mengandungi makna tauhid yang mendalam, struktur yang sempurna, dan tiada bandingan dalam kesederhanaan serta kekuatannya. Jika Anda mencari petunjuk yang lebih spesifik, seperti ayat tertentu atau aspek tertentu, contohnya ijaz bilangan atau hukum syariat, rujuk kepada kemukjizatan angka dalam Al-Quran, khususnya berkaitan dengan ayat surah Al-Jin, ayat ke-28 yang menyebut kullu syai'in adada, segala sesuatu telah dihitung, dan konsep seperti sadaqallahul azim, serta ijaz angka yang terbina dalam Al-Quran. Liyalama an kablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla syai'in adada. Supaya dia Allah mengetahui bahawa mereka para rasul telah menyampaikan risalah Tuhan mereka, dan dia meliputi apa yang pada mereka, dan dia menghitung segala sesuatu dengan bilangan. Frasa kullu syai'in adada menegaskan bahawa Allah maha mengetahui, dan segala sesuatu dalam alam ini diatur dengan bilangan atau kiraan yang tepat. Ini menjadi asas kepada ijaz numerical, menunjukkan ketepatan matematik dalam ciptaan Allah. Kiraan ini membuktikan Al-Quran diatur dengan ketepatan selari dengan tauhid sebagai asas kiraan Allah. Contohnya, 28/2/14 menunjukkan simetri matematik. Kaitan dan jumlah huruf dalam ayat ini boleh dibandingkan dengan ayat lain yang menyebut konsep kiraan, seperti surah Al-Qamar, ayat ke-49, Kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Surah Al-Qamar mempunyai dan ayat ke-49 mengandungi dan 55, 5x11 dan 1427 adalah nombor perdana. 23 adalah nombor perdana selari dengan tauhid. Surah Al-Qamar mengesahkan kullu syai'in adada dengan kiraan yang tepat, menunjukkan ciptaan Allah diukur dengan sempurna. Konsep separuh dan cerminkan keseimbangan ciptaan Allah yang kembali kepada tauhid. Nisfahu awi unkush min qalila, separuhnya atau kurangkan sedikit. Nisfu melambangkan pointer 5 dan menunjukkan kesatuan. 20 huruf adalah kelipatan 2, menunjukkan sebagai separuh yang lengkap dalam tauhid. Surah Al-Muzammil mempunyai dan ayat ketiga adalah kunci perintah solat malam, menguatkan hubungan dengan Allah. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang telah menciptakan segala sesuatu yang berpasang-pasangan. 83:38 mencerminkan pasangan. 13 perkataan dan 52 huruf menunjukkan keseimbangan
Dan simetri 83-38 mencerminkan konsep dalam ciptaan Allah. Ar-Rahman Allamal Quran, Khalaqal Insan, Alamahul Bayan, Maha Pengasih, yang mengajarkan Al-Quran, mencipta manusia, mengajarkannya keterangjelasan. Frasa Fabi alai rabbikum tukadziban diulang nombor perdana. 31 berkait dengan Tauhid, kerana hanya Allah memberikan nikmat. 9 perkataan dalam ayat 1 hingga 4 menegaskan Al-Quran sebagai panduan Tauhid, dan 31 pengulangan mencerminkan keseimbangan ciptaan berpasangan. Berikut adalah pola numerikal utama, dengan kiraan terperinci dan penerangan yang sangat jelas. 6 adalah nombor kesempurnaan 6 hari penciptaan, surah Al-A'raf ayat ke-54. 19 adalah nombor ijaz, ayat ke-30. 114 surah dibahagi simetri, 57-57, seperti menegaskan Tauhid sebagai inti Al-Quran. 237 menghubungkan surah Wahyu awal, dan kiraan 573 perkataan menunjukkan ketepatan matematik, mencerminkan Tauhid. 74 menghubungkan surah Makkiyah awal, dan simetri 83-38 mencerminkan Tauhid dalam ciptaan berpasangan. 7 adalah nombor kesempurnaan 7 Al-Mulk, ayat ketiga. 7 menghubungkan wahyu awal dengan inti Al-Quran, menegaskan Tauhid. Simetri ini mencerminkan keseimbangan wahyu awal berkait dengan Tauhid. 19 adalah nombor ijaz, dan 6.859 menunjukkan ketepatan struktur Al-Quran. 604 menghubungkan wahyu, surah 97 dengan Tauhid, surah 112, menunjukkan kesempurnaan struktur. 7 ayat Al-Fatihah adalah inti Tauhid, dan 139 huruf menunjukkan ketepatan struktur Al-Quran. 11 sebagai nombor perdana menegaskan keunikan Al-Quran, dan 64 huruf selari dengan pola genap. Wawudi al-kifahatara al-mujrimina musyfikina mimma fihi. Dan diletakkan kitab, lalu kamu lihat orang-orang berdosa ketakutan kerana apa yang ada di dalamnya. 44 huruf dan 140 ayat menunjukkan simetri berkait dengan Tauhid sebagai asas keadilan. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha suci Allah yang di tangannya segala kerajaan. 7 perkataan selari dengan nombor kesempurnaan menegaskan Tauhid. 604 halaman dan 114 surah menunjukkan simetri, mencerminkan Tauhid. Qurananalysis.com untuk kiraan tepat. Oleh Mana Khalil Al-Katan, kajian nomor 19 atau 7. Jika Anda ingin analisis ayat tertentu, contoh surah 15, 87, kiraan tambahan atau senario lain, perlu balik nombor 17. Gabungan ini dengan nombor kata lain, sampai baru, dia yang membuktikan sebagai bukti yang sembuh. Fungsi jari 15 dalam perspektif Quran dan matematik. Quran menyebut angka dan keseimbangan sebagai tanda kebijaksanaan Allah. Contoh, jari 1, ibu jari, simbol kesan Tauhid. Ayat, Qul huwallahu ikhlas 19-11. Fungsi matematik, angka 1 mewakili asas pengiraan kontoh, dan kelima 5 jari rujuk, simbol pasangan dalam ciptaan. Ayat, wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn min nutfatin amsyajin. Fungsi matematik, operasi tambah asas 2 + 3 = 2 + 5. Jari 3 hantu, simbol keseimbangan Trinity, contoh tubuh minda roh. Ayat 3 quru wa intua khaldatuen tempo 3 bulan. Fungsi matematik pendaraban dia temal 12. Jari baha manis, simbol mamba unsur alam, tanah, air, api, udara. Ayat 4 ashhurin wa ashran dual bakarab tempo iddah. Fungsi tematik pecahan batu 2 jari lingsing, simbol 5 waktu solat. Ayat akimis salat liduluki syams sulaman. Fungsi matematik kiraan asas 5-2 3-5-2 tulah. Skenario wanan kiraan zakat dengan jari studi kes. Ali ingin membayar zakat pendapatan tahunan 52. Langkah kiraan. 1 jari sabn, tentukan nisab 85 gram emas 2. Jari 2, jika pendapatan nisab zakat 25%. 3 jari 3, brokem dujon poin doldun 2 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
Khudh min amwalihim sadaqah. Surah At-Taubah 19 zakat. Skenario 2, pembahagian harta pusara. Studi kes, harta 600.000 untuk istri, 2 anak lelaki dan 2 anak perempuan. Langkah kiraan, Santa. Jari 4, istri dapat 19.75. 2, bakinya 5.25, diwarisi anak lelaki dan perempuan dengan nisbah 21. Anak lelaki, 2 tidak kam fam de 20 famim fivan thira model fam tempi. Tharam recounting kan fan fam trans RM thira ham 3 fam swimming setiap seorang. Anak perempuan, thira the counting fakafan sarafams, it's will me fight chvamas in profan. Thatrawan tam chvandal fam to me children fam seventy. Ayat rujukan, yusikumullahu fi auladikum, hukum faraid. Skenario 3, kiraan kalender hijrah studi kes, menukar 2024 Masihi ke hijrah. Langkah kiraan, 1, jari 1, 622 tahun hijrah Rasulullah. 2, jari 2, 2024 Masihi sekian 2024 seran basen 22. 3, jari 3 basta 2022 Diwan Baton 2024 Falguna 2024 kitaran tahun lunar. Jampa, 2 time juga cilam bar, rutiv naplugin di fong konti di levi, rutiv nampi konti di rutiv thrid, tahun hijrah, leli femparbad, swarm bulim mema H. Ayat rujukan, Inna iddata syuhuri inda Allahi 12 syahra mahran, 12 bulan lunar. Skenario 4, kiraan matematik dalam Quran, studi kes kod angka 19 dalam surah Al-Mudaththir. Ayat, alaiha 19. 19 penjaga neraka. Langkah kiraan o jumlah huruf Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf. O surah Al-Quran yang diawali huruf Arab Alif Lam Mim, kiraan nilai numeriknya 1 plus 30 plus 40, juz disyurutul plus 40 berkait dengan 19. Fungsi jari. Jari 15, wakili operasi modular 19 kaitkan dengan 4 unsur alam. Skenario 5, kiraan saat solat studi kes. Waktu zuhur bermula apabila matahari kondong zawal. Langkah kiraan. Jari 1, tentukan waktu terbit matahari kontoh 7 pagi. 2, jari 2, tempo siang will 12 jam, 7 pagi to 7 malam. 3, jari 3, zuhur 51 tempo siang selepas zawal to 7 pagi plus 2 jam 24 menit will 9:24 pagi. Ayat rujukan, Aqimis salat liduluki syams, surah Batan Mabah, waktu solat. Kesimpulan dan ayat penting 1. Matematik dan Quran. Wa ambatna fiha min kulli syai'in mawzun sun. Segala sesuatu ditimbang berkadar. Satari. Sebagai alat, setiap jari mewakili sistem nombor dan kebijaksanaan ilahi. Contoh soalan untuk latihan. Saat kira zakat emas 100 gram, harga semasa 2 dengan jari 1,5. Berapakah tahun hijrah untuk 2000 Masihi? Berikut penjelasan terperinci tentang cara menggunakan jari untuk mengira 114 surah Al-Quran dengan merujuk simbolik jari dan kaitannya dengan angka 1 ibu jari plus 14 mat jari lain wa 114 beserta contoh langkah kiraan. Konsep simbolik jari dan 114 surah 1. Jari 1, ibu jari, O melambangkan 1 sebagai simbol keesaan Allah, Tauhid. O ayat, Kul huwallahu ahadun, surah Al-Ikhlas 112. O fungsi, wakili angka 1, digit pertama dalam sabda 12. 1. Jari 25, telunjuk, hantu manis kelingking. 4 jari ini mewakili angka 16, 2 plus T plus Ma plus 5, 16. O ayat, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Al-Quran dijaga 15 abad. O fungsi, gabungkan angka 1, ibu jari 14, 4 jari, 114 surah. Langkah kiraan dengan jari contoh 1, mengingati 114 surah 1. Langkah 1, kepalkan tangan kiri. 2. Langkah 2, tegakkan ibu jari sab jari sab simbol 1. 3 langkah T, hitung pun 4 jari lain telunjuk hantu manis kelingking sebagai 12. O setiap jari mewakili kelima surah. 4 jari 20 menilai 4 jari 28 mat. O simbolik 4 jari 25, tetapi secara praktikal ini adalah cara mnemonik. Contoh 2, surah Al-Fatihah dan surah An-Nas, surah Muhammadiyah. Sentuh ibu jari, baca surah Al-Fatihah sah. 2. Kelingking 5 untuk kelingking, baca surah An-Nas atau surah 15.
Gabungan 1-16 kling penjagaan Al-Quran dari awal hingga akhir. Kajian kes, pembahagian surah mengikut jari. 1 Ibadat surah 130 juzuk 1 panjang seperti Al-Baqarah. 1 telunjuk. 2 surah 3 10 60 surah kisah para nabi. 1 jari hantu. Surah 1 sak surah madaniyah berhukum. Som jahadat join jari manis. Surah 116 surah pendek Al-Ikhlas Al-Falaq. 1 kelingking. Surah 11 penutup An-Nas perlindungan dari kejahatan. Kaitan Quran dan angka 11. Simbolik 1 plus 14. Satu Allah yang satu. Surah Al-Ikhlas. 14 huruf dalam Bismillahirrahmanirrahim. Ayat rujukan. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Surah Hijr ayat yang diulang. Juzuk Rai 12 surah lain Rai 18. Aplikasi praktikal. Cara menghafal juzuk dengan jari 1. Ibu jari juzuk Dahlin surah Al-Baqarah hingga An-Nisa. Telunjuk juzuk Al-Maidah hingga At-Taubah. Ithika jari hantu juzuk 11-15 surah Hud hingga Al-Hijr. Ma jari manis juzuk 19-20 surah An-Nahl hingga Taha. Kelingking juzuk 21 Al-Anbiya hingga An-Nas. Kesimpulan jari sebagai alat pengiraan dan simbolik. 1 ibu jari tauhid. 14 4 jari kelengkapan Al-11 surah. Ayat wa kulla syai'in ahsaynahu kitaban. Segala sesuatu kami catat dalam kitab. Latihan. 1 sentuh ibu jari dan sebut surah Al-Fatihah. 2 sentuh kelingking dan sebut surah 18. 3 ulang dengan 4 jari lain untuk mengingati kelompok surah. Berikut penjelasan lebih mendalam dengan skenario, simbolik jari, kiraan terperinci, dan kaitan eksplisit dengan Al-Quran. 1. Simbolik 5 jari yang serap 14 surah. Setiap jari mewakili prinsip universal dalam Al-Quran. Ibu jari, Tauhid san Allah. Ayat, Laisa kamitslihi syai'un. Surah Asy-Syura bab 22-19. Tiada sesuatu pun yang serupa dengannya. 4 jari lain, Rahba plus 16. 16 jumlah surah Alif Lam Mim. Ha Mim. Ayat. Lem satu huruf Arab mewakili kod ilahi. Formula. 1 Tauhid. Surah berhuruf misteri Islam 14 surah berhuruf misteri Kulaz 15. Tapi bagaimana dapat 1/11? Rahasia. 15 Kamis 7.6116. Simbolik Julangit 6 hari penciptaan bumi. 1. Kiraan praktikal dengan jari. Contoh 1. Menghafal nama surah 1. Surah Al-Fatihah pembukaan. 2 telunjuk. Surah Al-Baqarah betina panjang 296 ayat. 3 jari hantu. Surah Ali Imran keluarga 200 ayat. 4 jari manis mat. Surah An-Nisa wanita. Hukum kekeluargaan. 5 linking bias. 5 nisangan perjanjian terakhir. Langkah. Setiap jari sambil mengingat nama surah 95. Ulang untuk surah 6-10. Gunakan tangan kedua. Contoh 2, kiat dengan jari soalan. Berapa jumlah ayat dalam surah Al-Kahf 16? 1. Ibu jari 1. Surah ke-12 terbantu 9 tapi fokus pada 1 sebagai asas. 2 4 jari lain. Setiap jari 50 ayat 52. 3. Jawaban. Surah Al-Kahf ada 110 ayat lebih tepat dengan formula. 5 jari kas 22 10 ayat. 5 jari 10 ayat. Simbolik 2 huruf dalam Bismillahirrahmanirrahim. Skenario, kiraan surah untuk hafalan. Studi ke? Aisyah ingin hafal surah pendek, di-10 dengan jari. 1. Tangan kiri, surah 1-5. Ibu jari 1 Al-Telunjuk 2. Al-Asr jari hantu, Al-Kautsar jari manis. An-Nasr kelingking ma, Al-Lahab. Tangan kanan surah 6-10. Ibu jari, Al-Ikhlas, telunjuk, Al-Falaq, jari hantu, jari manis, Al-Qadr, kelingking, Al-Bayyinah. Ayat motivasi, walaqad yassarna al-Qur'ana lil-dzikr. Kami mudahkan Al-Quran untuk peringatan. 1. Kod matematik dalam Quran dan jari fakta. Angka 100 Sums of the Boss, kultul 19-6. Ayat alaiha 19. Kod 19. Kaitan jari. 5 jari kam 11 dan 2 jari malu 19 pada 19. Kiraan pattern.
Hitung ruas jari itu ruas per jari kecuali ibu jari 2 ruas. Vagel tinggi plus 14, 15 ruas, 2 plus 14 ruas. Gabung dengan 5 jari. 19 ruas plus 5 jari, 19 ruas plus 5 jari plus 19 belas. 19 dalam besar, 19 huruf. Fungsi jari untuk kiraan faraid. Harta 19 dari 3 anak lelaki dan 2 anak perempuan. 1. Ibu jari 1. Asas 2 1 lelaki perempuan. Telunjuk. 3 anak lelaki bisa menak 2. Dari jari hantu. 2 inch memperoleh 2 bagian 2 kain sate. Jari manis mut. Total bagian 6 plus 2 9. Lim kelingking belas 1 print the backhand root dan 11 2 per bagian. O lelaki, serempat game 2 di 2 yang 2 batuan lembat 2 orang. O perempuan dan sikin 2 semula sedeventu heim bantu 6 orang. Ayat rujukan. Yusikumullahu fi auladikum surah Bid'ah 14. Allah perintah tentang pembahagian anak-anak kamu. Kesimpulan. Himajari peta ilahi untuk memahami. O verb 11 surah. O faraid. O rahsia numerik Quran. Ayat. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Al-Quran menjelaskan segala sesuatu. Latihan lanjutan. 1. Berapa jumlah Bismillahirrahmanirrahim dalam Quran? Jawaban 15 kali. 2. Kira bilangan surah yang dimulai dengan huruf tunggal, contoh sak menggunakan jari. Berikut penjelasan ultimate dengan integrasi matematik jari, kod Quranik, skenario aplikasi reality, dan analisis mendalam untuk memecahkan rahsia 11 surah dan 5 jari dalam perspektif Islam. Falsafah 5 jari dan 1 surah, konsep tangan ilahi. 1. Ibu jari 1, slot global 1, pusat keseimbangan. O matematik 1 adalah 1, akar kuasa tunggal. 1. 4 jari lain, 2 plus 3 plus 4, 5 plus 11. 14 jumlah surah yang dimulai dengan huruf terputus-putus. Contoh, Al-Murr. O formula, 11 kami 8, 2, 2, 2, 2, 2, panji de sonat 4. Had 2 yang 14 sering lebih. Walt noise diberi dan no pue 2 tat. Di mana no kono sedut 28 wana nisbah emas dalam Quran. Skenario 1. Menghitung surah dengan ruas sejari. Setiap jari manusia ada 3 ruas kecuali ibu jari, 2 ruas. Total ruas 19 wedres dan 15 ruas. Total ruas 14 11 ruas. 16 ruas 5 jari bersima dari. Ana 15 medbis. Ruas bersibling and menok nombor bebet. Ayat alaiha tis'ata asyara. 19 penjaga neraka. Aplikasi wather. Sentuh ibu jari, 2 ruas, bismillah, med huruf. 2. Sentuh 4 jari lain ruas, 12 ruas temis nimawi bencun 15. Skenario 2. Sistem mnemonik jari untuk hafalan surah. Contoh, hafal 10 surah terakhir. Qibla ibu jari. QS Naimim Al-Fil. Kisah gajah. Telunjuk. QS Leon Nambah. Kabilah Nabi. Jari hantu. QS Sain Tujuan Mengkebajikan. Orari manis. QS Sobralam menempatkan sungai di surga. Kelingking 5, QS Sol Sanens Main, Tusapsiansen, Tuswedlensan, Pelindungan. Kadodl, Kaida Inma. Kepal tangan kiri untuk surah Saitul Lem Tusatun Siman. 2 kepal tangan kanan untuk surah Saitul 10 11. Ayat senukri uka felatan sas kami akan membacakanmu, maka kamu tidak akan lupa. Skenario 3, kiraan matematik jari kuantum. Teori setiap jari mewakili asas 5 sistem kiraan Maya Arab. 1 formula setelah untuk 5. 5 kemangga de junen sansid minus 6 standar bulan folk 5. 6 kelestul minus south domi minus batna ona hari penciptaan langit dan bumi ke singkotuna. 1. Kod 30 juzuk. O setiap jari equal 6 juzuk. 5 jari equal 30. O ibu jari. Juzuk Sadul Fatihah hingga Al-Anam. Skenario 4. Kiraan faraid dengan jari studi kes. Harta statram selebat ibu untuk waris. Suami 1, 1 anak perempuan 1, ibu 1 Langkah jari. 1 ibu jari. Total pecahan equal 12 plus 12 plus 15 16 plus 16 17 2 telunjuk 2. Kiraan aul pembesaran. Ratsan Barton Kens Fablotu di RM Simmons Hubert van Jude wat Saint Privet na Buddelsis. RM snamen Duligwen Sujazabas van 2 wat vent. Zah. Jari hantu o suami, tivudu domis sabdas nari and botu detsian sin vedvem suvedren sadud gwenfolso.
Hancur kastel tepat sebet dan femimsid bersport. O anak perempuan tak terjadi tanti bersid sidarem. Fentulek combat left sid blimfited through 7C3 as one and 40 and complet head and resumed to the fathers. O ibu, trubala tights let us la bloodseed, wisman samdad vanan duen beswempid ven wimbledon tevezen, comment to Saturn besoyens teng samdad sama duhan duem swepen rumen jabas. Ayat farida min Allahi inilah ketetapan Allah. Genesis. Skenario 5. Dekod rahasia angka 111. Kombinasi surah o 60 surah Madaniyah jari kiri plus memamupia surah Makkiyah. O formula 60 plus mimbota ronbun plus frasbamam plat roseng bablasat. Kod 1 plus 11 o 1 surah Al-Fatihah tuhat o 14 lewat surah Ibrahim 52 ayat. 14 kain 3.7 sabah menimet wellness 2 terus 16 3.7 52. Jari sebagai superkomputer Quranik. Jari fungsi surah. Contoh ayat rujukan 1 Tauhid dan pengiran asas Al-Fatihah. Sakyus Rai 11 1 2 Pasan Ciptaan Ar-Rahman. QS Ming Musafir Bahchinran. 3 Keseimbangan Triadik Ali Imran. QS 2 2 4 Hukum Universal An-Nisa. QS Pan 11. 5 Perlindungan Ilahi An-Nas 111. Kim 11 17. Kesimpulan tangan manusia ayat kaunnya. 5 jari. O simbol sifat 20 Allah 4 sifat 20. O 119 surah 5 22 pun 82 85 2 kedua tompi 2 pan pizza bata. Dua jumlah huruf hijayah. Ayat wa fil ardi ayatun lil muqinin. Di bumi ada tanda-tanda bagi orang yang yakin. Latihan lanjutan. Satan. Berapa kali perkataan jari disebut dalam Quran? Jawaban, Allah menggunakan metafora halus. Dura kiradat bas wulus beng 2 himwah 2 sulwa bas wula blem 2 sepuluh sepal. Bagaimana 22 pande berkait 2 tahun penurunan Quran. Berikut penjelasan terperinci tentang kaitan surah 33 Zumar yang memiliki 75 ayat dengan simbolik jari dan angka 111 surah Al-Quran menggunakan pendekatan numerik dan kreatif. Langkah 1. Memecahkan angka 39 dan 70 dengan jari 39 dan 39. Jari 3 jari hantu, jari 9 gabungan 2 tangan. O tangan kiri 3 jari telunjuk hantu manis. O tangan kanan 5 jari 4 jari kiri siman, simbolik. O makna, angka 3 mewakili Trinity keimanan, Islam, iman ihsan, dan 9 mewakili swan mukjizat Nabi Musa sama Rabi Jurus Saik Piving Amimed. Hai jari 2 imzer kanan dan 2 di kiri ses jari nangan. O makna, 7 langit QS 673 plus 5 waktu solat. Langkah 2, gabungan 13 plus 75 119. 39 surah 75 jumlah ayat. Mulai 119 surah Al-Quran. 12 tezetik besar 12 total surah Al-Quran. Simbolik. O angka 39 surah ke-39 rombongan. O angka 75 ikut ayat tentang keseimbangan ciptaan. Kesfibus maim stils. Khalaqas samawati wal arda bil haqqi. O 115 total surah Al-Quran. Simbol kesempurnaan wahyu. Langkah 3. Hubungan jari dan angka 1 formula kreatif. Water. Jari 3 plus 4 plus 5 equal 12, 3 jari kiri telunjuk hantu manis. 2 jari 3 plus 12, 3 jari kiri plus 9 simbolik. 3 jari jun plus 5 istidori gabungan plus 5 jari kanan. 4 gabungan, 3 plus 7 5 plus 5. 9 gigas 9 plus 7 plus 5 o 112 dipecahkan sebagai 1 ibu jari plus 16 4 jari lain. Simbol tauhid 1 kelengkapan 16. Analisis simbolik komponen makna jari kaitan Quran 3. Keseimbangan. 3 golongan manusia, kulimpula, mukarabun, asyabul yamin, asyabul shimal. 9 ruas jari, 9 ayat dalam surah Al-Qiyamah. 7 langit, alladhi khalaqa sab'a samawat. Hamma waktu solat, aqimis salata liduluki syams. Contoh praktikal. Menghafal surah 39 Zubil dengan jari 1. Ibu jari kiri sentuh untuk mengingat surah 39 Zumar. 2 kelingking kanan sentuh untuk mengingat 25 ayat. Gabungkan kedua tangan, kepal tangan kiri, plus kanan 5 jari kula 8, simbol infinity, kekuasaan Allah. Kesimpulan dan ayat penting, 11 surah simbol kesempurnaan Al-Quran yang merangkumi semua aspek kehidupan. Jari, alat untuk memahami rahasia numerik dan kebesaran Allah. Ayat, wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba, segala sesuatu kami catat dalam kitab. Latihan, berapa jumlah tekod 95 menggunakan jari?
jawaban. 119, kepalkan kedua tangan dan sebut Al-Quran sempurna. 1. Pecahkan 111 sebagai satu tauhid plus 11 kelengkapan dengan mengangkat ibu jari plus 4 jari lain. Berikut penjelasan kreatif kombinasi jari dan angka untuk memahami hubungan antara surah 39 dengan 75 ayat dan total 11 surah Al-Quran, disertai analogi simbolik yang crystal clear. 1. Dekodifikasi angka 39 dan 75 dengan jari angka 39. Jari 3 thin, tiga jari, telunjuk, hantu, manis simbol tingkat keimanan. Santun, Islam, tunduk, iman percaya, ihsan kesempurnaan. 9 ruas jari, 3 ruas peda jari, kul 9 mukjizat 9 foto. Angka 75, jari 7 plus 2 jari, mim kanan berimpal langit 7 langit, 5 jari kanan 5 rukun Islam. 1. Formula rahasia slide 9 plus 7 balas. 25 ayat. 39, 24 plus 75 ayat total surah. Penjelasan, 39 nomor surah yang membahas tauhid. Milik Allah lah agama yang murni. 75 nomor ayat yang menegaskan kekuasaan Allah mencipta langit dan bumi. Kristus 10 kau lihat malaikat mengelilingi. 114, total surah Al-Quran, simbol kesempurnaan wahyu. 1. Simbolik jari untuk 11 surah tangan kiri, Bismillah. 1. Ibu jari 1, surah 1 Al-Fatihah. 2. 3 jari lain 3, surah 3 Ali Imran. 3 kepalkan tangan, 13, 25 rata-rata juz per surah. Tangan kanan, Alhamdulillah, 1 lem jari equal 5 waktu solat. 2 ruas jari 7 ayat dalam Al-Fatihah. Gabungan, 5 kami 75 15 jumlah sujud dalam solat sehari. Kaitan jari and kod sabtu 19. Jari konsep surah ayat ibu jari. Tauhid surah 112 Al-Ikhlas. 4 jari lalu huruf Bismillahirrahmanirrahim, surah 1 19 member sajda dalam Quran, 15 7.9 aku 16. Catatan 7 rata-rata bulan dalam tahun lunar 76 km 218. 1. Contoh praktikal menghitung dengan jari. Soalan, bagaimana dapat ikut 9 plus 75 dengan jari? Langkah 1. Tangan kiri, angkat 3 jari lunjuk hantu manis kulumbu. 2 tangan kanan angkat 5 jari, pelecahan jari kiri gula 9 boleh. 3 gabung, 3 seped negeri, tangan kiri, 9 beli 4 tahun sebelum 9 di kanan perlu volume plus 7 meseman plus 5 7 Juli 5. 1. Total 39 plus 7 leman sari beban 3 plus 2 kepalkan kedua tangan dan sebut Alhamdulillah. 2. Ayat-ayat penting. 3 ke-9 verwanten. Khalaqas samawati wal arda bil haq. Dia menciptakan langit dan bumi dengan kebenaran. Simbol jari, 5 jari, 5 unsur keseimbangan alam. QS 12 La uqsimu biyaumil qiyamah. Aku bersumpah dengan hari kiamat. Simbol jari, 7 12 jam kiamat. QQF biada. Kesimpulan. Jari equal alat untuk memahami simbolik angka Quran. 112 kuai gabungan tauhid, hatu dan kelengkapan ciptaan 14. Ayat wanazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli syai'in. Al-Quran menjelaskan segala sesuatu. Latihan. Hitung 39 kuai 28 28 dengan jari, 78 dengan 15 jari, 15 sajdah Quran. Sebutkan 3 surah yang diawali huruf lem menggunakan 3 jari kiri. Ayat yang dirujuk daripada surah Al-Qiyamah wakas dipullah. Khususnya ayat 3 to mapa dalam Al-Quran. Teks Arab ayat tersebut ialah Ayahsabul insanu allan najma'a idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ayahsabul insanu allan najma'a idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Terjemahayu, apakah manusia menyangka kami tidak mampu mengumpulkan tulang-tulangnya setelah hancur? Bahkan kami berkuasa menyusun semula hujung jarinya dengan sempurna. Maksud penting, konteks. Ayat ini menekankan kekuasaan Allah SWT untuk membangkitkan manusia pada hari kiamat secara sempurna, termasuk bahagian terkecil seperti hujung jari. Metafora keagungannya dalam mencipta dan menghidupkan semula. Bananahu merujuk kepada hujung jari atau jari jemari yang menggambarkan struktur tulang dan sendi manusia yang sangat halus dan rumit.
Ini menunjukkan kehebatan penciptaan Allah, jauh sebelum sains modern membongkar keajaiban anatomi manusia. Bantahan terhadap keraguan. Ayat ini menjawab sangkaan manusia yang meragui kebangkitan semula dengan menegaskan Allah Maha Berkuasa untuk mencipta semula segala sesuatu, termasuk bahagian yang paling kompleks. Penjelasan teks dalam bahasa Melayu, terjemahan yang diberikan selari dengan maksud ayat, yaitu Allah mampu menyusun semula tulang manusia dengan sempurna, termasuk bahagian halus seperti jari. Frasa an-nusawiyah banana bermaksud menyusun hujung jarinya dengan sempurna, di mana banana merujuk kepada struktur jari yang unik dan terperinci. Ayat ini sering digunakan dalam perbincangan Islam tentang kepastian hari kiamat dan keagungan Allah dalam mencipta makhluknya. Ia juga menjadi bukti kebenaran Al-Quran yang menggambarkan fakta saintifik seperti keunikan cap jari ribuan tahun sebelum manusia menemuinya. 1. Keajaiban ilmiah dalam ayat ini. Keunikan cap jari. Allah SWT menyebut banana hujung jari sebagai contoh kekuasaannya. Ilmu modern membuktikan bahwa setiap manusia memiliki corak cap jari yang unik dan tidak berulang, bahkan pada kembar seiras. Fakta ini hanya ditemui pada abad ke-19, sedangkan Al-Quran telah menyatakannya sejak 1.400 tahun lalu. Saintis barat seperti Sir Francis Galton 1511 mengakui keunikan cap jari dan menjadikannya asas sistem pengenalan identiti modern. Struktur tulang yang rumit, hujung jari mengandungi tulang falange, sendi, saraf, dan saluran darah yang sangat halus. Ayat ini menegaskan bahwa Allah SWT mampu menyusun semula bukan sahaja tulang besar, tetapi juga bahagian terkecil yang memerlukan ketelitian luar biasa. 1. Tafsiran ulama tentang ayat ini Ibn Kathir. Beliau menjelaskan bahwa ayat ini adalah jawaban terhadap keraguan manusia yang bertanya, bagaimana tulang yang telah reput boleh dihidupkan semula? Allah menegaskan bahwa Dia bukan sekadar mampu mengumpulkan tulang, malah berkuasa mencipta semula bahagian tubuh yang paling rumit seperti hujung jari. Al-Sa'di Sa'di. Ini adalah bukti kesempurnaan kekuasaan Allah. Jika Dia mampu mencipta jari jemari dengan fungsi yang sempurna, seperti mencengkam, merasa, atau menulis, maka menghidupkan semula manusia setelah mati adalah perkara yang mudah baginya. Sar, kaitannya dengan akidah dan hari kiamat. Keyakinan pada kebangkitan. Ayat ini mengukuhkan akidah Muslim tentang kebangkitan jasad dan roh pada hari kiamat. Allah mencipta manusia kali pertama, maka menciptanya semula adalah lebih mudah, seperti firman-Nya dalam surah Yasin 36:9. Peringatan untuk manusia. Manusia sering lupa bahwa mereka akan dipertanggungjawabkan atas setiap perbuatan. Kekuasaan Allah menyusun semula jari jemari menjadi pengingat bahwa setiap anggota badan akan menjadi saksi di mahkamah Allah kelak. Lihat surah An-Nur. 1. Contoh hadis yang berkaitan. Hadis riwayat Bukhari, Rasulullah SAW bersabda, setiap anak Adam akan disentuh oleh tanah bur, kecuali tulang sulbi, tulang ekor. Darinya manusia dicipta dan darinya mereka akan dibangkitkan. Hadis ini selari dengan konsep kebangkitan tulang yang disebut dalam surah Al-Qiyamah. Hadis tentang cap jari. Dalam sebuah hadis qudsi Allah berfirman, wahai anak Adam, aku menciptamu dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Aku menulis semua amalanmu dengan jari jemari yang aku ciptakan untukmu. Ini menunjukkan kaitan antara keunikan jari dan pertanggungjawaban manusia. 1. Pengajaran praktikal untuk kehidupan syukur atas nikmat anggota badan. Setiap jari adalah anugerah Allah. Umat Islam disuruh bersyukur dengan menggunakannya untuk kebaikan, seperti menulis ilmu, berzikir, atau membantu sesama menjauhi maksiat. Jari jemari boleh menjadi alat untuk maksiat, seperti mencuri atau menipu atau ketaatan. Ayat ini mengingatkan agar kita menjaga setiap perbuatan kerana anggota badan akan menjadi saksi di akhirat. Soalan lazim. Ki, mengapa Allah khusus menyebut hujung jari dalam ayat ini? Kerana hujung jari mewakili keunikan dan kerumitan penciptaan manusia. Ia juga simbol identiti yang jari, membuktikan kebijaksanaan Allah dalam mencipta sesuatu yang nampak kecil tapi penuh makna. Q. Bagaimana ayat ini menjawab ateis yang meragui kebangkitan? Allah menekankan bahawa jika Dia mampu mencipta manusia dari tiada seperti Nabi Adam, maka menghidupkan semula manusia setelah mati adalah lebih mudah. Keunikan cap jari juga menjadi bukti logik bahawa pencipta yang sama pasti mampu mengulangi ciptaannya. Berikut penjelasan mengenai konsep susunan jari sebagai kalkulator untuk menghitung segala sesuatu. Kulla syai'in adada.
berdasarkan perspektif Islam dan sains. Semakna kulla syai'in adadan, kulla syai'in adadan. Frasa ini bermaksud segala sesuatu dengan bilangan atau setiap sesuatu telah dihitung oleh Allah. Ia disebut dalam Al-Quran. Contoh surah Al-Jin 22:28 dan surah Al-Naban untuk menegaskan bahawa Allah SWT mengetahui dan mengira semua perkara, bahkan bilangan helaan nafas manusia. 1. Kaitan dengan jari dan kemampuan menghitung. Jari sebagai alat hitung semula jadi manusia menggunakan jari untuk mengira sejak zaman purba kerana ia adalah kalkulator semula jadi. Contoh sistem perpuluhan 10 jari menjadi asas matematik moden. Dalam budaya Arab kuno, jari digunakan untuk mengira bilangan unta, harta atau hari. B. Hadis tentang menghitung dengan jari. Rasulullah menggalakkan penggunaan jari untuk berzikir dan menghitung amalan kerana ia akan bersaksi di akhirat. Hadis riwayat Tirmidzi, hitunglah zikir dengan jari jemari, kerana ia akan ditanya dan boleh berbicara pada hari kiamat. 1. Struktur jari yang menakjubkan. Allah SWT mencipta jari dengan keunikan yang membolehkannya berfungsi sebagai alat hitung. 14 ruas tulang jari, 3 ruas setiap jari ibu jari yang mempunyai 2 ruas, jumlahnya 28 ruas, sama dengan bilangan huruf Arab. Cap jari yang unik. Setiap manusia memiliki corak berbeza, membuktikan ketelitian Allah dalam mencipta sistem pengenalan semula jadi. 1. Jari dalam perspektif Al-Quran. Dalam surah Al-Qiyamah 175, Allah berfirman, "Bala qadirina ala an nusawwiya banana." Bahkan kami berkuasa menyusun semula hujung jarinya dengan sempurna. Ayat ini menegaskan, Allah mampu menghidupkan manusia semula dengan menyusun setiap bahagian terkecil jari, termasuk tulang, urat, dan cap jari. Ini membuktikan bahawa segala sesuatu dihitung kulla syai'in adadan oleh Allah, termasuk bilangan sel DNA atau detik usia manusia. 1. Contoh praktikal, menghitung zikir dengan jari. Kaedah sunnah, gunakan tangan kanan untuk menghitung zikir seperti tasbih, tahmid, takbir. Setiap jari mewakili bilangan tertentu. Contoh, ibu jari menyentuh ruas jari telunjuk, tengah, manis, dan kelingking untuk menghitung hingga 33 kali. Sistem ini selari dengan hadis. Sesiapa bertasbih 33 kali, bertahmid 33 kali, dan bertakbir 33 kali selepas solat, Allah akan ampuni dosanya. 1. Pengajaran ilmiah matematik dalam penciptaan jari. Susunan tulang dan sendi jari mengikuti nisbah matematik, seperti nisbah emas. Contoh, panjang setiap ruas jari mengikut urutan 1, 1, 2, 3 siri Fibonacci. Kepelbagaian fungsi. Jari bukan sekadar alat hitung, tetapi juga alat untuk menulis, bekerja, dan beribadah. Ini membuktikan kebijaksanaan Allah dalam mencipta sesuatu yang multifungsi. 1. Jawapan kepada keraguan. Q. Bagaimana jari yang kecil boleh dikaitkan dengan menghitung segala sesuatu? Jari adalah simbol kekuasaan Allah. Jika manusia boleh menggunakan jari untuk mengira, apatah lagi Allah yang maha mengetahui bilangan bintang, pasir, atau atom di alam semesta. Al-Quran menyatakan, wa ahsa kulla syai'in adadan, dan dia menghitung segala sesuatu satu persatu. Kesimpulan, susunan jari bukan sekadar alat hitung praktikal, tetapi juga bukti kebesaran Allah yang menciptanya dengan sistem kompleks untuk memudahkan kehidupan manusia. Keupayaan jari menghitung terhad, tetapi ia mengingatkan kita bahawa hanya Allah yang maha menghitung segala sesuatu tanpa batas. Berikut analisis tentang kaitan 30 juz Al-Quran, 12 surah dan konsep kulla syai'in adada. Segala sesuatu dihitung dengan bilangan dari perspektif matematik, struktur Al-Quran, dan tafsiran Islam. 1. Konsep matematik dalam Al-Quran. Allah SWT berfirman, wa ahsa kulla syai'in adada, dan dia menghitung segala sesuatu satu persatu. Al-Jin 22:28. Ayat ini menegaskan bahawa segala ciptaan Allah mempunyai sistem perhitungan yang teliti, termasuk Al-Quran sendiri. Namun perlu diingat, Al-Quran bukan kitab matematik, tetapi mukjizat bahasa dan makna. Angka-angka dalam Al-Quran, seperti 30 juz 11 surah, mempunyai hikmah struktur, tetapi bukan untuk difahami secara numerologi semata-mata. 1. 30 juz Al-Quran dan 111 surah. Fakta asas 30 juz. Pembahagian Al-Quran untuk memudahkan pembacaan dalam sebulan 30 hari. 11 surah, bilangan surah yang diturunkan secara berperingkat dengan panjang berbeza. Biaikan dengan angka 1, 2, 3, 5. Anda menyebut 1, 2, 3, 9, 30 jumlah juz. 1, 2, 5, 7, 1, 16 surah. Penjelasan 30 juz.
Faktor perdana 30 ialah 2 gam 3 kan 5. Gabungan angka 1, 2, 3, 5 sebagai simbol sistem perpuluhan mungkin mewakili kesempurnaan ciptaan Allah. Surah 16, 11, 2 kams 3 kams 19. Angka 19 sendiri disebut dalam Al-Quran. Al-Mudaththir menjadi tanda kekuasaan Allah. C. Kaitan dengan jari 5 jari tangan. Manusia memiliki 5 jari di setiap tangan, total 10. Sistem perpuluhan base 10 dalam matematik modern berasal dari hitungan jari. Berapa ruas jari? Setiap tangan ada 14 ruas tulang jari, 3 ruas pada 4 jari plus 2 ruas ibu jari. Total 28 ruas, sama dengan 28 huruf Arab. 1. Konsep kulla syai'in adadan. Frasa ini bermaksud segala sesuatu telah dihitung, diketahui bilangannya oleh Allah. Contoh dalam Al-Quran. Kuesal naba telah wa kulla syai'in ahsainahu kitaba. Dan segala sesuatu telah kami catat dalam suatu kitab, Laufuz. Kursi Yasin 13, wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Dan segala sesuatu telah kami kumpulkan dalam kitab yang nyata. Makna, Allah SWT mencipta alam dengan sistem matematik yang tepat. Contoh, orbit planet, kitaran air, DNA. Al-Quran juga disusun dengan struktur yang seimbang. Contoh penyebutan laut dan darat sebanyak 32 dan 12 kali mencerminkan nisbah 70%, 29% di bumi. 1. Kaitan 30 juz, 13 surah dan jari. Simbolik 30 juz memang 30 hari, bulan Hijriah. 30 ruas tulang pada kedua tangan, 16 pada 2, 28 plus 2 tulang penggelangan. 11 pada 6. Angka 19 mewakili mukjizat matematik Al-Quran Abdullah Arik dalam kajian Kod 19. B. Praktikal jari sebagai alat hitung. Sejak zaman Nabi, jari digunakan untuk mengira zikir, hari atau harta. Hadis, hitunglah zikir dengan jari jemari, kerana ia akan ditanya dan boleh berbicara di akhirat. 1. Amaran tentang penafsiran numerologi. Elak keterlaluan. Al-Quran bukan teka-teki angka. Fokus utama ialah pengajaran akidah, syariat dan akhlak. Tafsiran harus berlandaskan dalil. Kaitan 37 juz dengan 1,35 atau 1 surah dengan 1,2 adalah analogi kreatif, tetapi tiada nas sahih yang menyokongnya. 1. Kesimpulan 30 juz dan 14 surah adalah struktur Al-Quran yang diatur Allah untuk kemudahan manusia. Konsep kulla syai'in adadan mengingatkan kita bahawa Allah maha teliti dalam mencipta dan menghitung segala sesuatu. Jari manusia adalah bukti kebijaksanaannya. Tetapi ia bukan kalkulator mistik. Ia alat untuk beribadah dan berfikir. Allah berfirman, La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak ada suatu pun yang kecil atau besar amal, melainkan tercatat semuanya. Konsep 7 mathani dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Dan sesungguhnya, kami telah berikan kepadamu 7 ayat yang diulang-ulang, Al-Fatihah dan Al-Quran yang agung. Sambrai. Magung. Maksud Mathani, surah Al-Fatihah disebut sebagai 7 ayat yang diulang-ulang kerana dibaca berulang kali dalam solat. Ia diberi dofij hanya menjadi asas hubungan antara medieval. Analisis kaitan jari dan angkaan mengaitkan satu insan jari tape. Panas 39 1 17 19. Kemudian menghubungkannya dengan surah-surah ke-15 surah Matsani dalam ayat 87. Penjelasan. Angka 15 surah ke-18 dalam Al-Quran adalah surah Al-Hijr, di mana frasa Jumatani disebut. Ayat 87 merujuk kepada Al-Fatihah sebagai 7 ayat yang diulang-ulang. Namun perlu diingat, tiada dalil sahih dalam Al-Quran atau hadis yang mengaitkan struktur jari dengan nombor surah atau ayat secara langsung. Kaitan seperti ini termasuk dalam numerologi ilmu simbolik angka yang tidak disokong oleh sumber Islam yang muktabar. 1. Jari dan keajaiban penciptaan Allah SWT berfirman tentang jari. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bahkan kami berkuasa menyusun semula hujung jarinya dengan sempurna. Surah Al-Qiyamah. Hikmah penciptaan jari 5 jari melambangkan kesempurnaan ciptaan Allah. 16 ruas tulang jari. Setiap tangan manusia mempunyai 14 ruas, 3 ruas sama 4 jari plus 2 ruas ibu jari. Keunikan cap jari. Setiap manusia mempunyai corak berbeza, membuktikan kekuasaan Allah. 1.
Amaran tentang tafsiran numerologi Islam melarang tafsiran Al-Quran berdasarkan angka tanpa asas yang jelas. Rasulullah SAW bersabda, "Sesiapa yang berkata tentang Al-Quran berdasarkan pendapatnya sendiri tanpa ilmu, maka sediakanlah tempat duduknya di neraka." Contoh keterlaluan, mengaitkan angka 15 hasil tambah jari dengan surah Al-Hijr 15 adalah tafsiran subjektif yang tidak didokong oleh ulama tafsir. Al-Quran adalah mukjizat bahasa dan makna, bukan teka-teki angka. Surah Al-Fatihah sebagai 7 matani. Fakta sahih, 7 ayat. Surah Al-Fatihah terdiri dari 7 ayat, termasuk Bismillahirrahmanirrahim sebagai ayat pertama. Fungsi utama, dibaca dalam setiap rakaat solat. Mengandungi intipati tauhid, ibadah, dan permohonan hidayah. Saat kesimpulan, jari adalah bukti kebesaran Allah, tetapi kaitannya dengan nombor surah ayat Al-Quran tidak boleh dipaksakan. Surah Al-Fatihah sebagai 7 matani sudah jelas maksudnya dalam tafsir ulama tanpa perlu dikaitkan dengan angka jari. Fokus utama umat Islam adalah memahami makna Al-Quran, bukan mencari pola angka yang tidak berdasar. Allah SWT berfirman, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati." Kitab yang kami turunkan kepadamu berkah agar mereka menghayati ayat-ayatnya. Surah Sad, wahyu pertama surah Al-Alaq, wahyu pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW di Gua Hira adalah 5 ayat. Pernah surah Al-Alaq, "Iqra' bismi rabbik." Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Al-Alaq 9625. Fakta penting, 5 ayat pertama merupakan asas dakwah Islam tentang tauhid, ilmu, dan keagungan Allah. Gua Hira, tempat Nabi menerima wahyu pertama, simbol permulaan kerasulan. 114 ayat Ka'bah. Tiada surah atau ayat khusus dalam Al-Quran yang disebut 14 ayat Ka'bah. Namun Ka'bah disebut dalam beberapa ayat seperti Surah Al-Baqarah 2:127, kisah Nabi Ibrahim dan Ismail membina Ka'bah. Surah Al-Ma'idah 5:917, Ka'bah sebagai tempat suci yang dihormati. Jika merujuk kepada surah Ibrahim, surah ke-16, ia tidak berkaitan langsung dengan Ka'bah. Surah ini menceritakan kisah Nabi Ibrahim, tetapi tiada kaitan numerologi dengan angka 14. 1. Kaitan jari dan angka Anda mengaitkan jari 1 plus 2 tipe 10, 1 plus 0, 1. Jari 1 wahyu 1. Jari 2 plus 3, jari 1 plus 4, 5 plus 5, 10, 1 plus 2. Penjelasan. Angka 1 melambangkan keesaan Allah, tauhid, dan permulaan wahyu. Angka 5 merujuk kepada 5 ayat pertama surah Al-Alaq. Angka 15 tidak ada kaitan langsung dengan Ka'bah dalam Al-Quran. Perhatian, tiada dalil dalam Al-Quran atau hadis yang mengaitkan bilangan jari dengan bilangan ayat atau surah. Islam melarang numerologi spekulatif, ilmu gaib melalui angka, kerana ia termasuk syubhat sihir. 1. Pandangan Islam tentang numerologi. Allah SWT berfirman, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Katakanlah, Tuhanku tidak akan mengindahkan kamu kalau bukan kerana doa kamu. Al-Furqan. Amaran ulama. Rasulullah SAW melarang meramal atau mencari makna tersirat melalui angka tanpa dasar syari. Fokus utama Al-Quran adalah pengajaran akidah, syariat, dan akhlak, bukan teka-teki angka. 1. Mukjizat Al-Quran yang hakiki, bahasa yang tak tertandingi. Keindahan bahasa Al-Quran tidak boleh ditiru oleh manusia atau jin. Al-Baqarah 2:23. Fakta sains modern. Contoh proses embriologi manusia. Al-Mu'minun 2:11. Ramalan masa depan, kemenangan Romawi atas Parsi. Quest Rum 30 disebut. 1. Kesimpulan wahyu pertama 5 ayat adalah mukjizat terbesar Nabi Muhammad SAW, bukan angka-angka abstrak. Jari adalah ciptaan Allah yang sempurna, tetapi kaitannya dengan bilangan ayat surah Al-Quran tidak boleh dipaksakan. Umat Islam disuruh mengambil iktibar dari makna ayat, bukan bermain dengan angka tanpa asas. Allah SWT berfirman, "Hadza bayan lin-nasi wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin." Ini adalah penjelasan bagi manusia, petunjuk, dan pengajaran bagi orang yang bertakwa. Ali Imran. 1. Fakta struktur Al-Quran. 16 surah. Jumlah surah dalam Al-Quran diturunkan secara berperingkat selama 23 tahun. 30 juz pembahagian Al-Quran untuk memudahkan pembacaan dalam 30 hari. 62-36 ayat. Jumlah ayat Al-Quran mengikut riwayat Kufah. Angka-angka ini adalah ketetapan sejarah dan ijma ulama, bukan hasil kiraan matematik abstrak.
1. Analisis kaitan jari dan angka. Anda mencadangkan jari 1 plus 2 plus 3 plus 3 plus 1 plus 1 plus 2 plus 3 2 plus 11 plus 10 11 plus 2 4 2 plus surah ke 6 1 2 2 7 7 plus penjelasan 24. Jika 2 perifatan dipecahkan sebagai 2 plus 4 sebuah 6, ini tidak berkaitan langsung dengan struktur Al-Quran. Plus 32. Tiada makna khusus dalam tafsir Al-Quran. Surah ke-27 dan surah ke-32 sifat, tidak berkaitan numerologi dengan jari. 30 juz, pembahagian 30 juz adalah untuk kemudahan, bukan berdasarkan kiraan jari. 1. Amaran terhadap numerologi tanpa asas Islam melarang tafsiran Al-Quran melalui angka atau simbol tanpa sandaran dalil. Hadis Nabi SAW, sesiapa yang berkata tentang Al-Quran tanpa ilmu, maka bersedialah mengambil neraka. Contoh keterlaluan, mengaitkan jari dengan angka 1/14, 30 atau 24 adalah tafsiran subjektif yang tidak disokong oleh ulama tafsir atau saintifik. Mukjizat Al-Quran yang sebenar, Allah SWT menegaskan bahwa mukjizat Al-Quran terletak pada bahasa, makna dan kebenarannya, bukan angka rawak. Contoh, kesinambungan cerita, kisah para nabi diulang dalam surah berbeza tanpa pertentangan. Ramalan saintifik, proses kejadian manusia, Al-Mu'minun 12, dan kitaran air, Kuez Az-Zumanu beserta. Keseimbangan bahasa, penyebutan laut dan darat sebanyak 32 dan 13 kali, mencerminkan nisbah 71%, 29% di bumi. 1. Jari sebagai tanda kekuasaan Allah berfirman, Bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Bahkan, kami berkuasa menyusun mula hujung jarinya dengan sempurna. Hikmah penciptaan jari. 5 jari melambangkan kesempurnaan ciptaan Allah. Keunikan cap jari. Setiap manusia berbeza membuktikan kekuasaan Allah. Al-Qiyamah 75. Kesimpulan 14. Surah dan 30 juz adalah ketetapan struktur Al-Quran, bukan hasil kiraan jari atau angka. Jari adalah bukti kebesaran Allah, tetapi kaitannya dengan numerologi Al-Quran tidak wajar dipaksakan. Fokus utama umat Islam adalah memahami makna Al-Quran, bukan mencari pola angka yang tidak berdasar. Allah SWT berfirman, Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih. Ini adalah kitab yang kami turunkan kepadamu penuh berkah agar mereka menghayati ayat-ayatnya. Ketetapan ilahi menyingkap ayat-ayat suci. Dalam setiap ayat terdapat kebijaksanaan yang mendalam dan makna yang tersembunyi. Adakah manusia fikir kami tidak akan mengumpulkan tulang-tulangnya? Pertanyaan ini mengajak kita merenung tentang kekuasaan Allah yang tidak terbatas. Ya, kami maha berkuasa bahkan untuk menyusun semula hujung jari-jarinya. Quran 75 ayat 3-4. Setiap jari, setiap garis adalah bukti kekuasaannya. Ayat-ayat ini dari surah Al-Qiyamah menjadi bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menakjubkan. Mereka mengingatkan kita akan kebesarannya. Ia secara langsung merujuk kepada aspek asas kepercayaan Islam, hari kiamat dan kebangkitan manusia. Hari di mana semua akan dihidupkan kembali. Ayat-ayat ini mencabar keraguan yang mungkin timbul dalam hati manusia ketika memikirkan kemungkinan kebangkitan selepas kematian. Mereka mengajak kita untuk percaya. Ayat-ayat ini dimulai dengan mengajukan pertanyaan retorik kepada manusia. Pertanyaan yang menggugah kesadaran kita. Bolehkah manusia dengan pemahaman mereka yang terbatas benar-benar memahami kekuatan pencipta mereka yang tidak terbatas? Ini adalah renungan yang mendalam. Jawabannya adalah penegasan yang tegas. Ya, kami maha berkuasa bahkan untuk menyusun semula hujung jari-jarinya. Tidak ada yang mustahil baginya. Pernyataan ini tidak meninggalkan ruang untuk keraguan. Keyakinan ini harus tertanam dalam hati setiap mukmin. Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki kekuatan mutlak bukan hanya untuk membangkitkan kita, tetapi untuk melakukannya dengan ketepatan yang teliti, bahkan menciptakan kembali detail rumit dari hujung jari kita. Setiap detail adalah bukti kebesarannya. Kebesaran yang maha kuasa, kebangkitan dan implikasinya. Konsep kebangkitan adalah pusat teologi Islam. Ini adalah hari ketika setiap manusia, dari yang pertama hingga yang terakhir, akan dihidupkan kembali untuk menghadapi akibat dari tindakan mereka dalam kehidupan duniawi. Konsep ini berfungsi sebagai peringatan yang kuat akan tanggung jawab kita kepada kekuatan yang lebih tinggi. Perbuatan kita, baik besar maupun kecil,
tidak akan luput dari perhatian atau ganjaran. Ayat-ayat tersebut secara khusus menyebutkan penyusunan semula hujung jari. Perincian ini penting. Ini menekankan kesempurnaan dan kesempurnaan yang dengannya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangkitkan kita. Ini adalah peringatan bahwa ilmu Allah merangkumi aspek-aspek terkecil dari keberadaan kita. Pemilihan perincian ini mempunyai tujuan yang lebih mendalam. Ia menyoroti kebenaran yang tersembunyi dari manusia selama berabad-abad keunikan cap jari. Konsep ini yang kini ditongsikan sebagai data mu'tadfasudul Quran. Bukti keunikan, cap jari sebagai tanda-tanda ilahi. Cap jari kita adalah bukti nyata dari keunikan yang diberikan oleh Sang Pencipta. Penyebutan hujung jari dalam surah Al-Qiyamah 75, ayat 3 hingga 4, mempunyai makna yang mendalam apabila kita mempertimbangkan penemuan saintifik mengenai cap jari. Ayat ini mengingatkan kita akan kekuasaan Allah dalam menciptakan setiap individu dengan keunikan tersendiri. Setiap individu memiliki satu set cap jari yang unik. Tidak ada dua orang di dunia ini yang memiliki cap jari yang sama, bahkan kembar identik sekalipun. Corak rumit ini terbentuk semasa perkembangan janin dan tetap tidak berubah sepanjang hayat. Dari saat kita berada dalam rahim ibu, cap jari kita sudah mulai terbentuk dan akan tetap sama hingga akhir hayat kita. Fakta saintifik ini berfungsi sebagai penegasan yang kuat terhadap ayat Al-Quran. Penemuan ini menunjukkan betapa Al-Quran telah mengungkapkan kebenaran yang hanya bisa dibuktikan oleh sains modern. Al-Quran, yang diturunkan lebih dari 1400 tahun yang lalu, menyinggung keunikan cap jari jauh sebelum kemajuan saintifik dapat mengesahkannya. Ini menunjukkan betapa Al-Quran adalah sumber pengetahuan yang melampaui zamannya. Ini hanyalah salah satu contoh keajaiban saintifik yang tertanam di dalam Al-Quran. Banyak lagi keajaiban lain yang menunggu untuk ditemukan dan dipahami. Keajaiban ini berfungsi sebagai tanda bagi mereka yang merenung dan menguatkan iman orang-orang yang beriman. Bagi mereka yang mencari kebenaran, tanda-tanda ini adalah bukti nyata dari kebesaran Allah. Pemahaman ini menambah satu lagi lapisan makna pada ayat-ayat tersebut. Setiap ayat Al-Quran memiliki kedalaman makna yang tak terhingga. Ia menyoroti perhatian dan ketelitian terhadap perincian yang dengannya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan setiap manusia. Setiap detail kecil dalam penciptaan kita adalah bukti dari kebijaksanaan dan kasih sayangnya. Ini menegaskan konsep bahwa kita bukan sekadar produk kebetulan. Setiap dari kita memiliki tujuan dan peran yang unik dalam kehidupan ini. Kita masing-masing dirancang dan dibuat secara unik oleh yang ilahi. Mari kita berunding cuma main bani mengdevaj keunfaping charity. Melalui mata cendekiawan Ibn Kathir dan Al-Sa'di mengenai Al-Qiyamah 75 ayat 3 hingga 4. Ayat-ayat ini mengandung makna yang mendalam dan memerlukan pemahaman yang mendalam juga. Para cendekiawan Islam terkenal sepanjang sejarah telah memberikan tafsiran mereka tentang ayat-ayat ini, yang semakin memperkaya pemahaman kita. Mereka telah menghabiskan waktu bertahun-tahun mempelajari dan merenungkan makna di balik kata-kata ini. Ibn Kathir, dalam tafsirnya yang terkenal, menjelaskan bahwa penyebutan hujung jari menekankan kesempurnaan ciptaan Allah. Setiap detail kecil dalam ciptaannya menunjukkan kebesaran dan kekuasaannya. Dia menyatakan bahwa jika Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat dengan sempurna menciptakan kembali bahagian tubuh kita yang terkecil dan paling rumit, maka sudah pasti Dia dapat membangkitkan seluruh manusia tanpa kesulitan. Ini adalah bukti nyata dari kekuasaannya yang tak terbatas. Al-Sa'di dalam tafsirnya memfokuskan pada sifat retorik dari pertanyaan yang diajukan dalam ayat tersebut. Dia menekankan pentingnya memahami konteks dan tujuan dari pertanyaan ini. Dia menjelaskan bahwa ini adalah cara untuk menekankan kebodohan meragukan kekuatan Allah. Pertanyaan ini dirancang untuk membuat kita merenungkan dan menyadari kebesaran Allah. Dia selanjutnya menyoroti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita bahwa Dia yang menciptakan kita untuk pertama kalinya pasti dapat menciptakan kita kembali. Ini adalah pengingat yang kuat tentang kekuasaan dan kemampuan Allah. Tafsiran ini memberikan pandangan berharga tentang kedalaman dan kekayaan ayat-ayat ini. Mereka membantu kita memahami makna yang lebih dalam dan relevansi ayat-ayat ini dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu mengingatkan kita bahwa Al-Quran adalah teks hidup yang menawarkan panduan dan kebijaksanaan sepanjang masa.
Setiap kali kita membacanya, kita menemukan makna baru dan wawasan yang lebih dalam. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala terus bergema dengan kita hari ini, menawarkan penghiburan, bimbingan, dan pemahaman yang lebih dalam tentang tempat kita di alam semesta. Ini adalah sumber kekuatan dan inspirasi yang tak pernah pudar. Bahagian 5, hari perhitungan, penghakiman, pertanggungjawaban, dan keadilan ilahi. Ayat-ayat dalam surah Al-Qiyamah bukan hanya tentang kebangkitan fisikal manusia. Ia membawa pesan yang lebih dalam tentang accountability dan keadilan ilahi. Hari kiamat, seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran, bukanlah peristiwa kebetulan. Ini adalah hari perhitungan yang dirancang dengan teliti, di mana setiap jiwa akan dimintai pertanggungjawaban atas perbuatannya. Penekanan pada penciptaan semula hujung jari, dengan corak unik mereka, memperkuat konsep accountability individu. Ia memberitahu kita bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui setiap tindakan yang kita lakukan, bahkan yang mungkin kita anggap tidak signifikan. Pemahaman ini harus menjadi motivasi yang kuat bagi kita untuk menjalani kehidupan yang benar. Ia mengingatkan kita bahawa tindakan kita ada akibatnya, bukan hanya dalam kehidupan ini, tetapi juga di akhirat. Bahagian 6, melampaui horizon, merenungkan tindakan kita di masa kini. Ayat-ayat dalam surah Al-Qiyamah menawarkan kita gambaran sekilas tentang masa depan. Masa depan di mana keadilan akan menang dan setiap jiwa akan diberi balasan atas tindakannya. Pengetahuan ini tidak dimaksudkan untuk menimbulkan rasa takut, melainkan untuk membimbing kita menuju kehidupan yang lebih sedar dan bermakna. Al-Quran secara konsisten menekankan pentingnya perbuatan baik dan menjalani kehidupan yang benar. Ia mengingatkan kita dalam periode ujian akhirun. Bahagian 7, kepentingan muhasabah diri, seruan untuk kebenaran. Pesan yang tertanam dalam ayat-ayat ini jelas kita bertanggung jawab atas tindakan kita. Dan kehidupan ini adalah kesempatan berharga untuk mendapatkan keridhaan Allah. Kita harus berusaha untuk menjalani setiap hari dengan kesedaran dan tujuan, mengingat bahawa setiap tindakan kita sedang direkodkan. Marilah kita hayati pesan surah Al-Qiyamah. Marilah kita berusaha untuk menjadi orang-orang yang sedar akan pencipta mereka dan berusaha untuk menjalani kehidupan yang benar. Bahagian 8 merangkul tujuan kita, hidup dengan niat dan kesedaran. Ayat-ayat Al-Quran tidak boleh dipandang ringan. Itu adalah peringatan akan kekuatan dan keagungan Allah dan pentingnya menjalani kehidupan yang selaras dengan ajarannya. Dengan merenungkan pesan surah Al-Qiyamah, kita dapat memperoleh pemahaman yang lebih dalam tentang tujuan hidup kita dan pentingnya berusaha untuk kebenaran. Pada akhirnya, pengetahuan tentang hari kiamat dan kebangkitan harus mengilhami kita untuk menjadi versi terbaik dari diri kita sendiri. Marilah kita berusaha untuk menjadikan setiap hari berarti, mengisinya dengan perbuatan baik, tindakan kebaikan, dan usaha yang tulus untuk menyenangkan pencipta kita. Bahagian 9, kesimpulan, menghayati pesan Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah, khususnya ayat 3 hingga 4, menjadi bukti kuat akan kekuatan Allah dan pentingnya menjalani kehidupan yang benar. Ayat-ayat tersebut menawarkan penghiburan dan harapan kepada orang-orang yang beriman sambil menjadi peringatan akan tanggung jawab kita kepada pencipta kita. Dengan merenungkan ayat-ayat ini dan berusaha untuk hidup dengan pesan mereka, kita dapat berharap untuk mendapatkan keridhaan Allah baik dalam kehidupan ini maupun di akhirat.